Right, Al. Sakit kakak. Kejap lagi. Mami cakap dengan ayah eh. Biar ayah tak kawan awak. Acu pukul dia, Acu. Acu pukul dia, Acu. Geram marah betul dia, Mak. Oh, sama pegang, Mak. Ha, dah pergi dekat Nena. Nena. Blok. Nenek kau. Nenek. Nenek bila pakai tudung je. Bila tak pakai tudung mami. Apa yang kau pijak tu? Ha? Tu ada. Ayam.